dan karena nah lah itu pun saya itu kau tak lubu kau nasa iya gua kisah tak lubu tu bah kau nak sih tu macam pergi wak ni munga kan lepas lepas oh nama dia kau nak kau ada no Kaya lagi sedua, pula musim ini. Sudah mereka, aku. Sudah tu. Ini arah kusik sudah tu, ni kami enggak karung makan sudah. Coba dah. Kali main terjemahan. Pegluk sudah aku banding buang buku itu main. Kau bunyi kau niu. Wah tu. Nah. Sah. Ini banding buku. Nah, nah, lu yang tak lubu siro? Oh, nah, menyeu. Nah, dia dulu. Nah, dia. Ini si kuru ni si wili kan batu. Nah, dia busuk. Tanah busuk. Tanah busuk. Oh, nah, menyeu. Nah, lagi nak jatuh. Dito namin lagi nak usah na nama abot lagi nak jatuh. Nah, putri. Lah pun dia. Jangan lah dia butang dia. Basi mabau dah ni. Kini lah til-tila lah tu ni. Kali dia lah ni nyapkan. Dan dia dah kok kat pagi. Kau nak ni. Bikin dekat nanti surang dia ni lagi ni aku sikit. Nak pun dia. Nak pun itu. Mana hilangkan. Ni aku ang aku ang nang kan. Telak bait ni. Iku lah. Yuk lah. Telak bait ni. Yuk na. Bijur itu. Bijur itu. Entak lobo man, dong lang tau. Muni ang tagi aslang ngobo mo pa paggawas niyo. Tara. Oh. Umay pan. No. Kuyan sana. Ba dano sa dito ba? Tagi aslang atras ko kay mo lagay kadu ni. Ha. Ako sa galon. Tanggalon gani. Lada isa, itu isa. Dako kay pagkaagi do dako kay pagkaagi no agi agi no dako kay dako ay tatlo buto no gigango ni mo wala magango no wala mo tama mo